Penganalisis politik Azmi Hassan dari Akademi Nusantara berpandangan pemilihan Nurul Izzah Anwar untuk mengisi satu daripada tiga kerusi naib Presiden PKR lantikan kerana kompromi antara Anwar Ibrahim dan Rafizi Ramli bagi mengelakkan perpecahan lebih besar. Azmi berkata ahli Parlimen Pematang Pauh itu sememangnya diketahui berada dalam kem Rafizi yang menewaskan Saifuddin Nasution Ismail dalam perebutan jawatan timbalan Presiden. Ahli Parlimen Kulim Bandar Baharu itu kemudiannya dilantik semula sebagai Setiausaha Agong PKR. Beliau berpendapat pelantikan semula dua pemimpin itu dalam pentadbiran PKR sebagai cara untuk menenangkan pengikut yang ternyata terbahagi kepada dua kem selepas pemilihan. Izzah pada 2018 mengumumkan peletakan jawatannya sebagai naib presiden. Susulan peletakan jawatan itu, Anwar selaku Presiden PKR memaklumkan keputusan diambil Izzah itu kerana muak dan letih dengan perangai individu yang sibuk dengan politik kepartian. Azmi berkata kemenangan Rafizi sebagai timbalan Presiden menjadi kekuatan kepada Izzah untuk kembali aktif di dalam parti selepas episod meletak jawatan pada 2018.